Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan berkongsi kepada tuan-tuan cara-cara kita menggunakan produk-produk bidara ikhtiar syifa. Yang mana kita ada 5 produk. Kita ada gel mandian bidara, kita ada foam mandian bidara, kita ada minyak bidara, kita ada aman spray dan juga kita ada jus kurbi ataupun jus kurma bidara dan juga campuran jus bidara dan juga kurma. Baik. Kelima-lima produk ini mempunyai fungsi yang berbeza, ada kegunaan masing-masing. Paling asas adalah kita guna mandian dan juga minyak, dan paling baik adalah kita guna kesemua sekali. Yang pertama, kita ada mandian bidara. Baik, untuk mandian bidara ini kita mandi antara asar dan juga maghrib. Maknanya, waktu yang paling baik adalah sebelum maghrib, selepas asar dan juga sebelum maghrib. Tapi kalau kita terlepas, tak salah kita mandi pada waktu malam pun sekali ya. Dan dalam kita menggunakan mandian ini, kita yang ni boleh bawa masuk dalam bilik air macam biasa, tak ada masalah. Kita baca bismillah, kita niat pada maknanya kita niat Allah lumpuhkan atau Allah maknanya hancurkan gangguan yang ada pada tubuh kita. Jadi Allah selesaikan masalah kita. Kita mandi biasa dulu, kemudian kita ambil gel mandian ini, dia tak berbuih sangat sebab kita tak ada SLE, SLES. Jadi better kita tuang di atas sponge, kemudian sapu pada seluruh badan daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Kita mandi biasa dulu, kemudian kita sapu pada badan kita, kemudian barulah kita bilas. Jadi kita sapu pada badan tu biar dia lama sikit pun tak apa, itu lebih baik bagi dia, orang kata meresap dia punya aura dan juga bau bidara tadi. Baik, itu cara menggunakan mandian bidara. Kalau kita gangguan kritikal dah berpuluh tahun, boleh je mandi pagi dan juga malam, itu lagi baik. Kemudian yang kedua, foam. Foam bidara ini adalah sebagai alternatif. Ada di kalangan mereka beli salah satu, ada di kalangan mereka beli kedua-duanya sekali. Okey, sebelum tu saya terangkan saya rasa minyak dulu. Sebab minyak adalah produk air yang asas. Maknanya orang yang ada simptom gangguan ataupun ada gangguan, paling asas guna satu mandian dan juga satu minyak. Jadi minyak ini tuan-tuan, kita tuang macam biasalah dia guna tube ni. Jadi kita tuang pada tapak tangan kita, tuang banyak sikit, kemudian kita sapu di atas kening ni sikit. Tujuannya apa? Tujuan bila kita berhadapan dengan mereka yang ada gangguan, contohnya, atau mereka yang berhajat yang tidak baik kepada kita, maka mereka jin itu tak senang untuk pandang di kita ataupun mata kita. Kemudian kita sapu di belakang ni, di belakang leher ni, antara telinga ni, kita sapu. Sebab jin tempat pertama dia ganggu manusia adalah otak. Jadi nak sapu kat otak direct tak boleh. Kita sapu tempat yang paling dekat dengan otak. Kemudian kita sapu di sendi-sendi, sama ada di bahu, di siku, di pinggang, di lutut dan sebagainya. Kemudian tempat-tempat yang kita sakit, yang kita rasa bergerak-gerak, yang kita rasa panas, yang kita rasa pedih dan sebagainya lah. Itu penggunaan minyak bidara. Sapu pada waktu pagi kita nak pergi kerja, dan sapu pada waktu malam sebelum kita rehat ataupun kita tidur. Baik. Yang ketiga adalah foam bidara. Jadi foam ini adalah alternatif bagi mereka yang maknanya kalau mereka yang kadang-kadang orang tua yang ada stroke, uzur dan sebagainya, susah dimandikan, boleh guna foam ini. Jadikan dia sebagai lotion, kena goncang sikit. Sama juga gel pun baik kita goncang sikit. So goncang dia dah tak bunyi air, bila kita tekan dia keluar sebagai bentuk foam lah. Tak sama dengan gel. So yang ni kita pun gosok satu badan. Boleh guna sebagai mandian macam body wash gel itu juga tadi. Ataupun kalau kita ada gangguan kritikal, ataupun kita nak lebih baik dia punya protection sebagai double layer, maknanya selepas daripada mandi, tengah hari kita bawa ke office, kita jadikan sebagai lotion. Sapu saja kat bahagian lengan, kaki dan sebagainya, tempat-tempat yang mudah kita sapu. So memang dia jadi sebagai lotion dan juga boleh jadi sebagai body wash. Baik. Kemudian yang keempat adalah jus kurbi. So jus kurbi ni macam biasa, ini adalah formula yang sangat baik untuk mereka yang ada gangguan. Tak ada yang nama jus kurbi, walaupun macam-macam orang panggil. Jus kubur pun orang panggil, jus kolbi pun orang panggil, tertukar-tukar namanya. Baik, namanya jus kurbi, asalnya daripada kurma dan juga bidara. Ada puluhan helai daun bidara di dalam ini, dan ada kurma ajwa. Sebab tu harganya premium kerana kualitinya pun premium. Siapa yang makan, bagi mereka yang ada gangguan, memang insya Allah akan terasa kesan. Sama ada dia akan tinggalkan terus dalam beberapa hari,
ataupun dia cuba menunjukkan penentangan dengan rasa macam pedih, dengan rasa macam sakit, dengan rasa macam nak termuntah-muntah dan sebagainya. Kesan itu terjadi kerana jin mula terefek ataupun terkesan dengan apa yang kita guna. Minum satu sudu teh pagi dan juga malam sebelum daripada kita ambil makan lah. Waktu perut kosong lah, pagi dan juga malam nak tidur boleh minum. Sangat-sangat baik 2 kali sehari. Kemudian kita ada aman spray. Cara kita aman spray ini khas untuk mereka yang ada gangguan di rumah lah. Yang bunyi-bunyi, yang terdengar bisikan, yang panas dalam rumah, asal masuk rumah je nak bergaduh dan sebagainya, yang rasa benda mengikut dan sebagainya. Jadi kita guna aman spray ini sebagai pagar rumah. Nak panggil orang pagar rumah kadang-kadang susah, kadang-kadang ada yang mengambil kesempatan dan sebagainya. Jadi dengan harga RM35 kita boleh pagar sendiri. Kalau kita ada gangguan kritikal, minta anak kita atau pasangan kita yang tolong pagarkan lah, terutamanya lelaki. Kalau tak apa, pagar sendiri pun tak apa. Kita mula daripada pintu rumah. Daripada pintu rumah, kita spray ni, kita pusing ikut pusingan tawaf ataupun lawan arah jam. Jadi bukan bermakna kena rapat ke dinding, betul tak? Ambil syarat je. Ambil syarat, maknanya kira air dia tadi, dia lock tuan-tuan, dia lock. Kalau tekan tak boleh tu, ingat dia lock, buka dulu, lepas tu pusing. Jadi bila kita spray ni, kalau rumah kita tu dindingnya bumbungnya tidak begitu tinggi, 12 kaki dan sebagainya, kalau boleh penjuru-penjuru utama tu kita spray biar kena penjuru. Kenapa? Kerana jin itu tempat tinggalnya di dalam rumah adalah di bahagian penjuru-penjuru. Sama juga di dalam badan, tempat tinggalnya adalah di bahagian pelipatan. Jadi kita spray biar kena di bahagian penjuru. Kalau tinggi sangat, sampai 15 kaki, 16 kaki, rumah-rumah yang banglo yang besar-besar tinggi, tak payahlah sampai ambil tangga, tak perlu. Ambil syarat je keliling rumah. Terus ikut pusingan tawaf, sekeliling rumah kita sampai ke pintu balik tadi. Jadi dalam bilik air pun boleh spray, tak ada masalah tuan-tuan. Jadi kita pagar rumah dengan niat, maknanya Allah menjauhkan kediaman kita daripada gangguan rumah. Dan kalau nak dibacakan doa, waktu kita spray tadi, kita baca bismillah, kita baca al-fatihah, kita baca ayat kursi, kita ulang doa, Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi dar wa a'udzubika min syarri hadhihi dar. Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi dar wa a'udzubika min syarri hadhihi dar. Maknanya, ya Allah, aku berlindung, aku memohon kepadamu, Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi dar, aku memohon kepadamu kebaikan ke atas kediamanku ini, dan aku berlindung kepadamu daripadamu akan kejahatan kediamanku ini. Jadi itu kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya ulang sekali lagi, kita guna mandian, kita guna minyak pada waktu pagi, kita bawa foam pergi kerja, sampu pada waktu tengah hari, balik rumah kita mandi dengan gel mandian bidara. Pagi tadi satu lagi, maknanya kita minum jus. Rutin kita bagi mereka yang ada gangguan, bagi mereka yang ada gangguan, menggunakan set rawatan lengkap, terutama yang guna set rawatan lengkap ini, pagi kita minum jus. Waktu kita minum bangun tidur, kita dah awal-awal pas main subuh kita minum jus satu sudu. Kemudian sebelum kita pergi kerja, kita sapu minyak. Sebelum kita keluar daripada rumah, kita protect diri kita. Kemudian di tengah tempat kerja, tengah-tengah hari, kita sapulah dengan lotion tu, tak ada masalah, dengan foam. Kalau kita belilah, kalau tak apa. Petang kita balik, kita mandi dengan gel mandian bidara. Malamnya kita sapu minyak dan kita minum jus. Jadi guna kelima-lima bahan ini adalah sangat-sangat baik sebab dia ada fungsi yang berbeza. Jus untuk menolak daripada dalam, spray untuk rumah kita, minyak dia lebih kuat, sapu di tempat-tempat utama jin bertindak. Mandian kita mandi daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Kenapa? Kerana jin ada yang berlari-lari dalam badan, ada yang keluar masuk, ada yang berada di tempat tertentu, dan macam-macam perangai dan macam-macam kerenah jin. Jadi kerana itu kita mandi satu badan supaya ke mana saja dia pergi pun dia tetap terkena dengan tempat itu. So last sekali dia berlari-lari, kadang-kadang dia pun transit lah tempat-tempat utama yang dia transit, iaitu tempat di sendi-sendi badan. Jadi sama ada di bahu, di siku, di pinggang, di lutut biasanya, yang menyebabkan orang tak boleh berjalan, yang menyebabkan orang rasa berat kat bahu, mengantuk, tak boleh buat kerja dan sebagainya. Kemudian kita sapu di belakang leher sebab itulah tempat yang jin suka ganggu, supaya manusia emosi, sakit kepala, berat dan sebagainya. Boleh sapu di bahagian kening atas ni, maknanya untuk elakkan kita daripada pening lah. Untuk elakkan kita daripada pening. Baik tuan-tuan, itu saja
teruskan guna. Bila tuan-tuan guna, ada tindak balas contohnya, ada rasa sakit, ada rasa pedih, ada rasa nak termuntah dan sebagainya, itulah menunjukkan bahawa jin itu terkesan dengan apa yang kita guna. Orang biasa disapukan dengan apa sahaja produk bidara yang kita ada, tak ada rasa apa. Tapi kalau orang yang ada gangguan, maka dia akan terasa. Sebab apa? Sebab jin itu sakit. Jadi kita lawan dengan bermakna kita meyakinkan diri kita ataupun kita mengingati bahawa sekarang ni engkau sakit. Kalau kau tak keluar, kau akan terus sakit. Jadi bila kita pakai, dia akan terus sakit, dia akan terus sakit. InsyaAllah dia akan tinggalkan badan kita. Itu kalau jin yang ringan, insyaAllah kebanyakan customer kami 7 hari mandi, 2 minggu hari mandi selesai. Kalau sakit tu dah kritikal, belas tahun, puluh tahun, mungkin ambil masa sikit. Akan rasa dia nak muntah, hari-hari dia nak muntah, sendawa hari-hari dan sebagainya. Mungkin 2 ke 3 minggu, ada yang sampai 2 ke 3 bulan. Kita tidak jamin dari sudut tempoh masa, tetapi formulasi yang kita buat, explain apa yang kita boleh bantu dan sebagainya, kita dah cuba yang terbaik. Dan insya-Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah memberikan kekuatan untuk tuan-tuan mendapat kesembuhan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa dengan amalan-amalan rohani seperti solat, seperti zikir, selawat dan seumpamanya. Tuan-tuan juga boleh mendapatkan buku amalan Kendiri Pusat Rawat Islam Darussalam, beramal daripada amalan Kendiri 1, Kendiri 2 dan Kendiri 3. Kalau kita laratlah, paling tidak Kendiri 1 dan 2 pun tak apa dah. Itu boleh tanya kita punya tim. RM RM8 sahaja buku. Jadi teruskan mengguna dan konsisten dalam menggunakan sehinggalah sampai waktu kesembuhannya insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.